أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين InsyaAllah untuk memberkati majlis kita pada malam ni Kita sama-sama akan memulakannya dengan sama-sama membaca surah Al-Fatihah InsyaAllah Auzubillah ibn syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Ma'akiyawmiddin Iyaka na'abudu wa iyaka nasta'im Ihdina surat al-mustaqim Surat al-lazina an'amta alaihim. Wa yuril maghdubi alaihim. Wa raddallin Amin Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, uh, bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT sebanyak-banyaknya. Uh, kita berjumpa lagi pada malam ni. Uh, dan tidak lupa insyaAllah kita bersalawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang saya muliakan, Tuan-Tuan uh, uh, Imam, Tuan Bilal uh, dan seterusnya ahli jawatan kuasa, Ta'amir Masjid Sultan Syarif Ali, Kampung Sengkurung, Negara Brunei Darussalam. Aa, dan juga ahli jawatankuasa Syababul Iman. Ah itu pertubuhan belia, aa, penggerak belia kepada Masjid Sultan Syarif Ali Al Sengkuru, Negara Brunei Darussalam. Al Alhamdulillah aa, kita dapat bertemu lagi pada malam ni dalam aa, siri kisah nabi-nabi daripada Al-Quran. Alhamdulillah aa, setelah daripada aa, kita telah bersama-sama dengan panjang lebarnya kita menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf AS... salam. Kerana kisah Nabi Yusuf ni kita tahu adalah kisah yang sangat-sangat uh, cantik eh, sangat menarik uh, dan uh, sebagaimana kita maklum uh, bahawa setiap daripada nabi-nabi ni ni uh, dia mempunyai keistimewaan dia tertentu. Uh, maknanya setiap nabi-nabi ni Allah Subhanahu taala tak ceritakan seluruh aspek daripada hidup dia. Tetapi Allah Subhanahu wa taala akan menceritakan part-part saja daripada hidup mereka eh. Ha, sebagai contohnya kisah yang kita nak baca pada malam ni iaitu kisah Nabi Ayub alaihi salam maknanya kisah Nabi Ayub ni walaupun sebenarnya hidup dia dikatakan lebih daripada ada yang kata lebih daripada 100 tahun menurut setengah riwayat dan dakwahnya pun panjang lebih kurang 80 tahun dikatakan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala akan menceritakan kepada kita menceritakan kepada kita bukan akan eh tetapi Allah Taala telah menceritakan kepada kita di dalam Al-Quran ini satu part saja daripada hidup dia yaitu partnya ialah part tentang kesabaran. Ha, jadi itulah uh, yang kita katakan popularnya yang kita katakan uh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf eh ada orang beri salam saya jawab ah uh, baru terpandang. Jadi uh, Nabi Ayub ni keistimewaan ini, ataupun yang menonjolnya yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quran ni adalah berkenaan dengan kesabarannya. Kesabaran apabila ditimpa dengan azab ataupun yang akan kita bacalah Abdur sebagaimana yang akan kita tengok nanti dalam beberapa ayat yang akan yang akan kita tayangkan insyaallah sebentar lagi bersama-sama dengan saya uh, di televisyen kita ni insyaallah ya kan? uh, jadi uh, sebagai pengingatan kembali yang kita eh, cerita tentang kisah nabi-nabi ni, ni kisah nabi-nabi ni, ni kita ada menurut uh, kita semua kan iaitu nabi-nabi uh, uh, menurut al wal jamaah ni ada Uh, seramai 20 uh, nabi dan rasul ada 25 orang yang diceritakan oleh Allah Subhanahu taala dan kita wajib percaya wajib yakin bahawa ada 25 orang nabi yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quran. Jadi setiap dari satu nabi-nabi ni -Nabi ada yang ceritanya agak panjang eh agak panjang eh? Ha, sebagaimana yang kita sebutkan sebelum daripada ini ada uh, seperti kisah Nabi Nuh alaihi salam. Panjang dan juga banyak banyak tempat diceritakan dalam al-Quran. Banyak surah diceritakan dalam al-Quran. Ada nabi-nabi ni hanya Allah SWT ceritakan sedikit saja. Ha, jadi kalau termasuk dalam uh, senarai kita kata senarai yang panjang ni uh, yang banyak diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah contohnya Nabi Nuh alaihi salam tu yang pertama. Kemudian yang keduanya ialah uh, Nabi Ibrahim alaihi salam dan kemudian seterusnya ialah uh, Nabi uh, kita kata yang Nabi Musa alaihi salam dan kemudian Nabi Isa alaihi ha, salam. jadi tu adalah yang kita gelar dia yang digelarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya dan kita maklum semua iaitu namanya dipanggil sebagai ulul azmi ha, bukan ulu eh ulu ulu ulul azmi ulul azmi ni maknanya para nabi para rasul yang mempunyai keazaman azmi itu maknanya keazaman keazaman yang kuat eh ha, iaitu dalam usaha mereka dalam sebab itulah uh, jadi Allah SWT cerita banyak dalam Quran tentang mereka ini ada setengah-setengah nabi ini ni yang Allah Subhanahu Wa Taala hanya ceritakan mereka ini sepintas lalu saja maknanya tak banyak cerita dalam Quran hanya beberapa ayat kadang-kadang sebut nama saja kan Allah Taala sebutkan nama sebagai contohnya Nabi Ismail alaihissalam tak banyak Allah Taala cerita dan ada setengah daripada nabi-nabi ni Allah SWT ceritakan pertengahan kita kata pertengahan ni tak banyak dan juga tak sedikit ni eh? seperti Nabi Sulaiman dan juga lain-lain jadi insyaallah dalam sesi kita pada malam ni ni iaitu itu yang pertama lah. itu part yang pertama iaitu nabi-nabi Allah Taala cerita ada ada pelbagai bentuk eh. ada yang panjang ada yang pendek ada yang sederhana kemudian yang keduanya Allah Subhanahu Wa Taala mengesahkan eh, menceritakan kepada nabi kita kepada kita semua dalam al-Quran ni tentang kisah nabi-nabi apa tujuan dia jadi ulama-ulama telah membuat kesimpulan lah nabi apa ni Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan semua ni dalam al-Quran dan ia menjadi kekal dalam al-Quran maknanya sampai akhir zaman iaitu apa? Supaya nabi-nabi ini akan menjadi pedoman kepada ni. Jadi yang pertama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakwah dia yang kita kata dahsyatlah eh di Mekah al-Mukarramah eh? eh iaitu menghadapi orang-orang orang-orang Quraisy, orang-orang yang musyrik, orang yang tak nak beriman dengan dia. Jadi bayangkanlah kalau kita ni, kita ni kan berdakwah eh, dalam keadaan macam tu. Dalam keadaan mereka ni semua berhala, dalam keadaan mereka ni ni tak nak kepada Islam dalam keadaan mereka bukan hanya setakat itu tapi kazabu Allah Taala kata kazzabuka mereka itu mendustai kamu maksudnya ialah mendustai itu maksudnya ialah mengatakan kamu ni bohong kamu ni bohong kamu roh. macam itulah maknanya kadang, kan? bukan satu tahun bukan dua tahun tapi tiga belas tahun jadi oleh kerana itulah maka perlu sangat-sangat eh Nabi SAW sebagai manusia memang ada perasaan eh? ha, kalau dikatakan kalau dituduh dan sebagainya mestilah dia ada terasa kan dia rasa lemah dia rasa apa kan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa berterusan-berterusan kan iaitu Allah Ta'ala memberi yang kita panggil sebagai tasliyah tasliyah ni artinya ialah hiburan kepada Nabi kita sunat. macam mana nak cerita macam mana nak hiburkan Nabi ni ha, banyak cara jadi salah satu daripada cara Allah Subhanahu Taala menghiburkan Nabi dan juga untuk kita lah eh, sebagai kita kalau kita ni berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala artinya ialah kita akan dihiburkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui ayat-ayat cerita-cerita ni. Jadi cerita-cerita ni pelbagai menurut kesesuaian eh. Kadang-kadang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam down kita kata down eh down. Ha, moodnya downnya sebab apa down sebab dituduh dihalau ditolak kemudian pergi ke ta'if sebagaimana kita ceritakan kisah Nabi Yusuf sebelum daripada ni jadi oleh kerana itulah maka Allah SWT pun menurunkan kisah Nabi Yusuf AS pada tahun yang ke kita kata tahun yang ke-10 tahun yang ke-10 dia tahun yang tengah-tengah down lah kita katakan apa down ada empat peristiwa besar berlaku empat peristiwa besar yang pertamanya kematian Abu Talib yang kedua kematian Khadijah binti Khuwailid yang ketiganya ialah penolakan orang Quraisy ni yang dahsyat dah habis yang, yang keempat ni ialah penolakan orang-orang ta'if yang apa ni, meluntar batu kepada Nabi kita SAW sehingga berdarah kan, sampai ke kaki jadi maknanya itu down habis lah kita kata oleh kerana down habis tu lah dalam keadaan suasana macam tu Allah Ta'ala turunkan Nabi, Yus kaisar Nabi Yusuf AS, surah Yusuf iaitu menceritakan tentang bahawa jangan down itulah kesimpulan dia kan maknanya walaupun apa keadaan itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu sekarang ni kita masuk pada kisah Nabi Yusuf kisah Nabi Ayub alaihi salam masya-Allah kan kisah Nabi Ayub alaihi uh, salam dan kita akan tengoklah insya-Allah eh, bersama-sama dengan dengan kita lah insyaAllah insya-Allah pada hari ni ha, sekejap eh saya ha. okey jadi kita akan tengok eh insya-Allah uh, kisah Nabi Ayub minta maaf minta maaf sekejap ya okey jadi uh, kisah Nabi Ayub ni ni insya-Allah uh, kisahnya tak banyak diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran. Cuma uh, apa ni uh, kita akan ambil, kita akan petik eh uh, uh, apa ni daripada dua surah eh, dua daripada surah yang menyebutkan tentang uh, kisah Nabi Ayub alaihi salam ni. Yaitu yang pertamanya surah Anbiya. Dan yang keduanya ialah selepas daripada ni kita akan tengok pula tu surah Sad, surah Sad eh jadi insya-Allah uh, sebagai permulaannya sebagai mukadimahnya kita tengok dulu kita nak kenalkan uh, apa ni Nabi Ayub ni siapa? Ha, Nabi Ayub ni ni tak banyak diceritakan oleh Al-Quran nombor satunya dan tak banyak juga diceritakan oleh Nabi kita SAW alaihi wasallam dalam hadis-hadis. Ha, jadi maknanya oleh kerana dia tak banyak cerita maka para-para ulama kita para ulama tafsir kadang-kadang mengambil eh mengambil daripada apa daripada apa yang disebutkan oleh Bani Israel. Bani Israel ni maknanya ialah orang-orang yang datang sebelum daripada Nabi Muhammad SAW iaitu sama ada mereka ni orang Yahudi ataupun orang Kristian orang Yahudi dan juga Kristian mereka mempunyai kitab mereka tu kitab Taurat dan juga kitab Injil tu yang asalnya adalah benar tetapi selepas daripada itu diselewengkan jadi itu maknanya oleh kerana orang-orang Islam ni, ni di, di, Madinah sebagai contohnya mereka ni mereka ni ber apa ni ber, berjiran eh Ha, dengan orang-orang Yahudi. Orang Yahudi tu ramai. Ada Koynokoknya. Ada Qurayzahnya, Ada Bani... A, a, apa ni? Koynokok Koin, dengan Qurayzah dan juga Bani An-Nadir. Di Madinah tu. Tiga kumpulan ni. Eh. Jadi mereka ni kan selalulah bercerita. Sebab mereka ni orang Arab. Eh. Mereka orang Arab juga. Mereka bercakap Arab kan. Memang mereka ni ada bahasa Hebrew dia. Hebrew Hebrew zaman tu lah. Sampai sekarang ada lagi kan. Jadi mereka bercakap Arab. Oleh kerana mereka ni bercakap Arab. Mempunyai nama Arab. Setiap ayat Arab semua kan. Jadi mereka ni tapi diketahui mereka ni adalah Yahudi jadi mereka ni kadang-kadang menceritakan lah oh kamu ni uh, oh kami pun tahu oh, kami pun ada kisah ayub jadi kalau dilihat eh di dalam kita uh, kitab Taurat sampai sekarang kita tahu kita tahu yang tak betul kan eh Old Testament dia panggil kan iaitu ada disebutkan uh, ha, ada disebutkan ada satu khusus ada satu fasa khusus ada satu macam bab eh bab khusus yang menceritakan tentang uh, Nabi Ayub alaihissalam ni Oh hebat maknanya kan. Bukan bukan calang-calang lah kita kata kan. Maknanya kan ada satu bab itu, bab yang ke-18. Ah ha, saya ni bukanlah saya baca kitab Taurat tu kan tetapi ini disebutkan oleh para ulama Islam dia kata memang dalam kitab Taurat tu ada satu bab yang iaitu bab yang ke-18 menceritakan memang khusus menceritakan tentang Nabi Ayub. Jadi oleh kerana itu tak, tak, pelik eh. Baru ramai di kalangan ulama-ulama Islam mengambil apa-apa yang daripada mereka ni. Jadi Nabi Ayub ni siapa sebenarnya? Ha, dia uh, sebelum daripada tu iaitu dalam Quran hanya ada disebutkan dalam empat surah saja, empat surah saja eh? dalam Al-Quran. Kemudian okey, kita tengok kan Nabi Ayub ni siapa sebenarnya. Ada banyak khilaf pendapat ulama yang mengatakan siapa kan Nabi Ayub alaihi salam ni. Jadi Nabi Ayub apa pun ialah dia ni adalah merupakan keturunan daripada Nabi Ibrahim alaihi salam. Maknanya dia sama ada sama ada Bani Israil sebab anak, anak Nabi Ibrahim yang ada dua iaitu Ismail dan juga Ishaq. Nabi Nabi Ismail dan juga Nabi Ishaq. Daripada Nabi Ismail tak ada nabi lain dah. Nabi Ismail dan kemudian seterusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi melalui Nabi Ishaq ni Nabi Ishaq ni anak Nabi Ishaq ialah Nabi Yaqub alaihi salam. Anak Nabi Ishaq ialah Nabi Yaqub alaihi salam. Nabi Yaqub ni ada 12 orang anak. Ha, 12 orang anak ni, 12 orang lah ni, tangan saya tak cukup nak kan? kena. Macam tu kan 10, ha, lepas tu 2. Jadi 12 orang Nabi anak Nabi Yaqub ni ni dipanggil Sibtun, dipanggil. Sibtun ni kalau dalam Quran dipanggil Asbat. Asbat tu maknanya jamak. Ya. Plural kepada kepada apa ni sibtu ni. Jadi dia ada 12 macam 12 kabilah lah katakan daripada daripada 12 tu lahilah. 12 tu siapa? Itulah Nabi Yusuf, Benyamin dan juga 10 orang lagi adik-beradik dia tu. Jadi mereka ni kan uh, apa ni daripada situ banyak di kalangan mereka ni menjadi nabi-nabi. Nabi Yusuf AS menjadi Nabi selepas daripada tu Nabi lagi lepas tu ada Nabi lagi lepas tu Nabi lagi sampailah keturunan mereka ni mereka tinggal di negeri Mesir sehinggalah sampailah kepada zaman Nabi Musa AS dan juga Nabi Harun AS selepas daripada zaman Nabi Harun selepas daripada zaman Nabi Musa AS seterusnya ada Nabi-Nabi yang, yang apa ni dan Nabi-Nabi tu keturunan daripada kita panggil sebagai Bani Israel sebab Nabi Yaakob AS dipanggil sebagai Israel. Israel eh. Jadi Israel tu ialah bila kita sebut Bani Israel maknanya ialah anak-anak daripada Nabi Yaakob AS. Jadi kalau kita tengok kan maknanya cabang dia Nabi Ibrahim ada dua orang anak. Kemudian anak daripada salah seorang daripada anak Nabi Ibrahim ialah Nabi Ishaq AS. Ini Nabi Ismail. Eh. Ini Nabi Ishaq. Nabi Ishaq ni daripada, ada Nabi Yaakob. Tapi selain daripada Yaakob ni ada anak, lagi. Anak, anak lain lagi. Sebab itulah nanti katakan, ha, ini menurut setengah riwayat. Eh dikatakan bahawa sebahagian daripada anak Nabi uh, apa yang uh, Nabi Ishaq ni Nabi Ishaq ni kan uh, anak dia kan bercabang-cabang lagi kan sini kan uh, satunya uh, satunya Nabi Yakub alaihi salam satu ada lagi yang lain yang lain ni daripada keturunan ni lahirnya dikatakan uh, lah, uh, apa ni uh, Nabi Ayub alaihi salam itu satu pendapat lah uh, tapi apa pun itu bukan satu maknanya satu perkara yang wajib kita percaya tapi itu adalah sebagai pendapat-pendapat uh, yang disebutkan seperti yang pendapat yang disebutkan oleh Ibnu Katsir Uh, di dalam uh, kisah sul uh, dan juga uh, begitu yang disebutkan oleh para para ulama lain dalam tafsir mereka uh, jadi kita uh, itu bukan kita kata satu hadis ke satu ayat ke kemudian perkara yang kedua itu adalah kemudian dia ni ni uh, kemudian di, dia sebutkan di manakah dia ni nabi apa ni nabi nabi ayub ni dia kata kan bahawa dia tempatnya adalah di hauran hauran ni adalah satu tempat di kawasan tak jauh daripada Damascus uh, damaskus damaskus sekarang ni damsyik lah, eh Damsyik tu negeri Syam tu negeri Syria kan. Ah ha, dan pernah dia kata nabi-nabi apa ni nabi nabi Ayub ni ni pernah pergi ke negeri kawasan Jordan dan sebagainya lah. Ha, itu adalah menurut cerita-cerita saja kan yang disebutkan oleh para ulama tafsir. Saya sebutkan saja tapi tak wajib percaya yang saya sebutkan. Bahawa ini adalah banyak daripada cerita-cerita ini adalah bukannya cerita yang adalah hadis secara sahihnya tetapi adalah banyak disebutkan oleh ulama-ulama tafsir disebutkan uh, kerana terdapat di dalam uh, apa ni uh, kita uh, di riwayatkan di, di, oleh Uh, uh, para-para ulama uh, kadang-kadang tu mereka tu adalah daripada orang Israeliat tapi mereka masuk Islam dan mereka membawa lah cerita-cerita tersebut kan. Jadi dikatakan juga ialah seterusnya Nabi Ayub ni ni iaitu berada di di Syam tadi eh ya. uh, di kawasan Hauron Jadi dia de telah berdakwah kepada kaum dia di situ. Uh, dan Allah Subhanahuwataala telah berikan kekayaan yang maha hebat kepada dia maknanya kekayaannya dengan hambanya yang banyak dengan binatang ternakannya yang banyak kemudian anaknya ramai anak dia dikatakan pada masa itu ada tujuh-tujuh tujuh-tujuh tu -tujuh maksudnya ialah tujuh orang lelaki tujuh orang perempuan semua sekali jumlahnya ialah 14 orang ha, nah, jadi maknanya dia ni ialah seorang yang kaya dia ni berdakwah kuat berdakwah kan kepada kaum dia tapi kaum dia tak menerima dakwah dia tu kan kemudian uh, dia mempunyai banyak harta mempunyai banyak hamba dan kurang banyak kawan jadi itu adalah uh, keadaanlah uh, Nabi Ayub alaihi salam sampailah kepada umur dia 80 tahun apa yang berlaku yang berlaku kemudian selepas daripada tu kan dikatakan eh, ini maknanya lalu berlakulah ujian daripada Allah subhanahu wa ta'ala ha, ujian daripada Allah subhanahu wa ta'ala ujian itu apa dia bentuk ujian itu, itu dikatakan adalah merupakan sakit eh. tapi sakit tu bentuk macam mana wallahu a'lam bisawab eh. tapi dikatakan menurut setengahnya adalah iaitu sakit yang sangat-sangat menyebabkan daging-daging tu jatuh. Ini tak tahulah wallahu alam bisawab tu daging yang sakit apa kan. Ada yang melampau, ada yang melampau eh. Aa, saya lupa nak tanya eh, adakah suara saya dan juga video ni jelas atau jelas? Jadi kepada siapa yang berada di line pada masa ni harap bagi tolong bagi feedback lah juga eh. Bagi respon eh takut. Saya bercakap seorang-seorang nanti kan. Aa, tak ada seorang pun dengar kan. Ah tolong bagi feedback lah. Jelas atau tak jelas eh? Aa, tulis sikit insya-Allah situ. Jadi Allah Subhanahuwataala telah uji dia. Uji dia dengan apa? Dengan dengan sakit. Penyakit. <coughs> Jadi penyakit ini ni dan kemudian Allah Taala uji dia dengan apa? Bukan sekadar sakit pada badan dia tetapi harta dia hilang maknanya tak tahulah satu demi satu demi satu harta dia kan kemudian seterusnya apa lagi yang yang, yang hilang daripada dia iaitu anak-anak dia diriwayatkan bahawa anak-anak dia dia mati satu demi satu demi satu jadi kita kan kalau anak-anak kita ni mati seorang pun kita dah, dah <coughs> kita kata sedih kan ha, tengok sebagaimana Nabi Yaakob AS kan kehilangan Nabi Yusuf AS bukan mati tapi hilang hilang Nabi Yusuf pun Nabi Yaakob dah risau <coughs> jadi apa apa tah lagi kita katakan yang berlaku kepada Nabi Ayub AS ni ha, terima kasih banyak-banyak insyaAllah uh, yang beri feedback jadi Nabi Ayub AS ni dah lah anak dia ni 14 orang mati semua laki, laki mati perempuan mati tu masih hidup dia dia masih hidup lagi isteri dia pun masih hidup jadi harta pun dah hilang anak-anak pun dah mati kemudian apa lagi kemudian datang penyakit pula terkena pada dia jadi makin lama orang mula lari daripada dia sehingga dikatakan hanya ada satu hadis yang meriwayatkan bahawa hanya dua orang saja yang berani datang kepada dia, bercakap dengan dia tapi itu pun bercakap dari jauh. Tak berani dekat sebab dikatakan bahawa Nabi apa Nabi Ayub ni mempunyai penyakit yang boleh berjangkit. Aa, saya nak kata korona kalau kita sekarang korona orang takut kan. <tuh> Jadi aa, tapi taklah macam tu sebenarnya. Aa, sebab isteri dia elok je kan. Elok je isteri dia bersama dengan dia. Jadi akhirnya oleh kerana dia sakit dan dia ni sakit itu menyebabkan dia tak boleh nak berdiri macam-macam lah keadaan-keadaan yang sungguh-sungguh dahsyat lah kan yang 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 menjadihkan lah dia <coughs> menyebabkan terpaksalah dijaga oleh isteri dia jadi isteri dia jaga dia isteri dia maknanya masakkan makanan sediakan makanan cari makanan kan lama kelamaan duit dia habis eh maknanya harta pun tak ada lah ha, jadi bila harta tak ada nak cari duit di mana <coughs> jadi pada ketika itulah isteri dia mula bekerja eh? bekerja dengan orang lah, ambil upah kan semua ke sana, ke sana, mari kan cari duit kemudian selepas daripada tu, lama kelamaan juga apa yang berlaku lagi, sakit ni tu berterus-menerus sampailah pada satu ketika sehingga orang tak nak lagi ambil dia bekerja sebab apa? orang dah takut lah, takut ni berjangkit lah apa ni, mungkin lah aku agaknya tu itu kita punya kita punya komen kan, tapi wallahualam bisawab jadi selepas daripada tu, akhirnya makanan pun habis diwayakkan, maka akhirnya apa yang isteri dia buat ah ha, isteri dia terpaksa sebab makanan dah habis. Isteri dia terpaksa memotong rambut dia tu. Ah ha, wallahualam adakah masa tu jadi dia jual rambut dia tu. Rambut isteri dia tu. Ha, jadi Nabi Ayub ni tak tahu. Ha, jadi dia jual rambut dia kemudian dapat makanan kemudian makanlah dia dapat makanan. Tapi lama kelamaan makanan pun habis eh. Ha, kemudian <coughs> Nabi Nabi Yakub Nabi minta maaf Nabi Ayub alaihissalam ni dia bertanya kepada isteri daripada mana kau mana daripada mana kau dapat uh, apa ni uh, makanan ni. Jadi dia dia mula-mulanya tak nak cerita kan tapi uh, dalam dalam riwayat tu kita alah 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 makna menekan ayuk tekan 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 juga akhirnya dia tunjukkanlah kan iaitu rambut dia kan. Ha, jadi maknanya itu dah yang kedua eh kan. minta maaf itu yang kedua tu. Yang pertama tu dia potong separuh rambut dia, Kemudian yang kedua dia potong habis rambut dia, dia terpaksa cukur rambut dia. Wallah alam ada orang nak beli rambut tak beli rambut kan itu jangan tak itu bukanlah uh, cerita kita kan tapi itu diceritakan oleh ulama-ulama uh, tafsir. Uh, jadi itu bukan satu ini bukan satu uh, yang wajib percaya yang saya nak ceritakan ni ini adalah diriwayatkan oleh ulama-ulama tafsir yang cerita dalam Quran insya Allah kita akan tengok uh, sebentar lagi eh muka-muka Allah sementara ada waktu kita akan cuba habis uh, lalui sedikit kalau tak sempat insya Allah kita akan sambung dalam uh, sesi akan datang insya Allah jadi apa yang berlaku kepada Nabi Ayub AS ni selepas daripada yang terakhir tu isteri dia dah cukup habis rambut dia untuk jualkan rambut dia tu kan kemudian habis makanan pada ketika itulah maknanya isteri dia sedih dan isteri dia keluar pada masa tu kan. Jadi pada masa itulah dia pun uh, apa ni uh, menyebutkan ni. An isteri dia ni selalu berkata kepada kepada Nabi Ayub alaihis sebab isteri dia tahu kan Nabi Ayub ni adalah seorang nabi, seorang rasul kan. Kenapa kau tak minta uh, wahai suamiku lah dia kata kan kenapa kau tak minta uh, doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Karena kau ni seorang nabi. Kau doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan sembuhkan kau daripada penyakit ini. Nescaya Allah Taala akan sembuhkan kau daripada penyakit ini kan. Itu Apa ni lah ya, Permintaan uh, uh, Isteri dia lah kan Tapi Kita nak kata kan Sangat-sangat hebat kan Apa yang dia katakan oleh Nabi Ayub alaihi salam Kepada Isteri dia Dia tanya isteri dia ha, Dia tanya isteri dia Bila isteri dia tu Mengadu macam tu kan Berkata macam tu Jadi Dia tanya uh, Wahai isteri ku Dia kata Berapa lama dah kita ni hidup uh, Senang Hidup Maknanya mewah kan uh, Allah Ta'ala beri nekmat kepada kita Berapa lama Isteri dia jawab Dia kata kita dah hidup selama 80 tahun memang dia 80 tahun sebelum daripada itu memang hidup senang lenang tak ada masalah kan. Ha kita jangan tanyalah umur berapa dah sebagainya kan uh, semua sekali tu kan itu wallahu alam bisuat tapi umur manusia pada masa tersebut ialah lebih daripada 100 tahun kan? lebih kan. Kebanyakannya lebih daripada 100 tahun. Kalau Nabi Nuh alaihi salam Allah taala bagi panjang umur dia kan sampai 1000 lebih kan. 950 tahun tu hanya berdoa berdakwah saja berdakwah saja kan jadi Allah Taala uh, memang sepadanlah dengan keadaan manusia kan yang uh, apa ni yang yang sedikit pada masa tu kan kalau nyawa tu pendek umur tu pendek kan nanti kan, uh, uh. jadi Allah Taala jadikan umat Nabi Muhammad SAW ni uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata di antara 60 hingga ya, jadi 63 tahun tu uh, tu kebiasaan ya. kita kan tengok sekarang ni dah 70 lebih kan manusia ni dah pandai perubatan dan sebagainya tapi itu tak tak penting itu bukan cerita kita lah kan. nak ceritanya ialah Uh, selepas uh, daripada isteri dia tu berkata macam tu 80 tahun. Jadi sekarang uh, Nabi Ayub dia bertanya kepada isteri, berapa lama dah kita sakit ni? Aku sakit dah berapa lama? Isteri dia jawab 18 tahun. Hai eh, pada masa tu dah 18 tahun eh maknanya sakit. Bayangkan eh sahabat-sahabat semua, 18 tahun seorang sakit tapi dia tetap bersabar. Adakah kita dan yang hebat juga ialah isteri dia. Maknanya Nabi Ayub tu bersabar dengan sakit dia tu dan juga isteri dia tu bersabar untuk menjaga Nabi Ayub. Walaupun adalah perasaan-perasaan sikit kan. Tetapi kita tengok bahawa bersabarnya isteri dia bersabarnya Nabi Ayub AS. Sebab itulah Nabi Ayub ni menjadi simbol kan. Simbol kepada apa? Simbol kepada kesabaran. Eh, Kalau kita cerita sebelum daripada ni, Nabi Yusuf AS adalah juga simbol kepada uh, apa ni banyak ujian-ujian yang, yang, yang tapi ini adalah special iaitu sakit. Jadi kita tengok kan selepas daripada tu Nabi ayub kata apa kepada isteri dia kalau Allah Subhanahu Wa Taala dah beri nikmat kepada kita 80 tahun dan kemudian Allah Taala uji kita dengan 18 tahun sakit aku malu nak minta izin kepada Allah nak minta doa ah kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk hilangkan sakitku ini Kenapa? kerana dia dah berikan dia berikan kepada kita semua selama 80 tahun jadi tengokkan betapa kita nak kata betapa hebatnya betapa hebatnya betapa inilah yakin betapa sebab sebab apa dia ta dia tahu kan Allah Subhanahu taala tahu bukan Allah tak Allah taala tak ta ta tahu keadaan dia ni kan ha, jadi sebab itulah dan akhirnya sehinggalah sampai satu tahap tu isteri dia telah berkata kepada dia isteri dia berkata apa isteri dia kata kepada ni kata sampai bila lagi ha, uh, kalau kita katalah dalam bahasa Melayu ni kata debang lah kan sampai bila lagi ni bang sampai bila lagi ni bang ha, macam itulah kan menunjukkan macam dia tak sabar jadi menurut setengah riwayat dia pun pada masa itulah dia pun bernazar. Nabi Ayub ni bernazar. Bernazar apa? Iaitu bernazar dia nak pukul seratus kalau dia baik. Kalau dia sihat, dia nak pukul isteri dia ni dengan seratus pukulan. Ha, jadi dia bersumpah eh. Bersumpah dan bernazar kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi itu yang berlaku eh. Ha, jadi uh, tentang uh, ada juga perkara yang saya tak sebut tadi yang terlupa nak sebut iaitu tentang bagaimanakah Nabi Ayub ni, ni terkena sakit tu. Ha, dia diuji oleh Allah SWT of course kan betul tetapi bagaimana dia boleh terkenal tu ha, ada banyak ha, kalau kita baca lah eh, kalau kita baca di dalam kisah-kisah uh, eh kisah-kisah Nabi-Nabi dan sebagainya kita akan jumpa banyak kisah-kisah uh, yang menceritakan sebab eh bagaimana Nabi Ayub ni dapat penyakit tu ha, ada yang mengatakan bahawa dia pernah lah sembelih kambing lepas tu dia makan lepas tu dia lupa pada jiran dia yang lapar tu satu cerita ada cerita lagi yang mengatakan bahawa maksiat berlaku di depan dia tapi dia tak tegur ada yang kata lagi tu ialah dia pernah pergi menegur seseorang kerana maksiat dilakukan tetapi dia agak berlembut kerana dia ada kepentingan kat situ. Ha, jadi ada yang mengatakan lagi ialah uh, dia takjub dengan kekayaan dia. Sebab kekayaan dia banyak kan dengan harta dia, dengan anak dia dan sebagainya kan hambanya ramai. Jadi dia merasa macam takjub dia lupa kepada Allah Subhanahu taala. Menyebabkan itu semua tu adalah merupakan di antara di antara eh riwayat-riwayat ni. -riwayat, eh. Tapi ulama-ulama mengatakan bahawa sebab-sebab tersebut tu tidak diceritakan oleh Allah taala di dalam Al-Quran. Jadi, oleh kerana itulah, maka sebab-sebab sakit dia tu, sebab-sebab sakit tu adalah merupakan, ulama' kata itulah merupakan cerita-cerita daripada Israeliat. Jadi, kalau kita nak cerita, boleh tapi kita kena mention lah bahawa itu adalah daripada Israeliat, sebagaimana kita cerita sekarang kan. Jadi, sahabat-sahabat semua, seterusnya ialah, memang eh, saya sebutkan tadi kan, memang banyak sangat cerita-cerita Israeliat yang berkaitan dengan ini. Jadi, insyaAllah, Uh, kita sekarang ni insyaallah kan dah habis-habis masa tapi insyaallah kita masuk sedikit. Selepas daripada tu insyaallah ee uh, kita akan kita akan tengoklah kan uh, apa ni? Kita, kita akan tengok uh, kalau tak habis insyaallah tak apa. Kita akan sambung akan datang insyaallah ya. Eh. Jadi saya ambil uh, daripada uh, insyaallah kan perbincangan kita uh, ataupun penceritaan kita tentang kisah Nabi Ayub ni ni Uh, walaupun kita kata uh, pendek eh kisah Nabi Ayub ni pendek eh uh, cerita dalam Quran tapi sebenarnya kita akan cuba ulas lah mungkin akan, ang ambil masa dua sesi kan akan ambil masa dua minggu lah insyaAllah kan kalau hari tu kisah Nabi Yusuf alaihi ambil 18 minggu lebih kurang kan saya rasa kan 18 minggu sangat-sangat lama kan jadi insyaAllah uh, yang pertamanya ialah uh, apa yang ada depan depan kita sekarang ni itu ayat 83 daripada surah uh, Al-Anbiya eh. surah Al-Anbiya jadi apa yang Allah SWT sebutkan eh uh, jadi yang besar saya sebutkan tadi ada dua tempat saja yang besar yang diceritakan tentang yang Allah Taala ceritakan tentang kisah Nabi Ayub ni dalam al-Quran iaitu satu kisah dalam surah Anbiya dan yang kedua dalam surah Sad. Okey, jadi kita tengok dulu yang pertama ialah dalam surah Al-Anbiya. Apa kata Allah Subhanahu Wa ta Taala? Firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi rajim wa ayyub wa ayyub iznada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin sampai sini eh ayat 83 Allah Subhanahuwataala sebutkan wa ayyub wa ayyub sini eh sebut start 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 dengan wa ayyub dan ayyub iaitu ingatlah maknanya Allah Taala cerita ataupun ingatlah kepada wahai semua orang Islam wahai nabi wahai orang Islam semua ingatlah tentang kisah ayyub bila iz ha ni maknanya banyak cerita dia ha, kisah Nabi Ayub ni banyak banyak tetapi kita ambil satu part saja. Ha, Allah Taala nak cerita iz iaitu ketika. Salah satu daripada ketika. Izna iznada rabbahu ketika dia nada. Nada tu maknanya menyeru maknanya. Maknanya menyebut maknanya. Merayu kita katakan me, me, menyebutkan something. Kalau nada biasanya panggil. Tapi maknanya nada di sini lah maknanya ialah ha, bukan nada. Kalau nada tu maknanya itu ayam bon tu. Ayam bon pagi-pagi tu kan ai ah, ah, nada ni makna memanggil menye, me, me, menyerulah kan ah, menyeru rabbahu adakah dia menyeru tuhannya ni maknanya Allah taala tak tahu Allah taala tak tahu ke apa yang berlaku tahu jadi sebab itulah nada di sini dengan maksud ialah dia berdoa ataupun dia, menge, dia sedang apa ni ber, bermunajatlah kepada Allah Taala kan rabbahu tuhannya dia kata apa anni masan yaduru ya Allah dia kata aku ni anni sesungguhnya aku masani yaduru telah terkena kepada aku dur tengok kan dalam ayat ini Allah Ta'ala menceritakan tentang Nabi Ayub AS yang sakit dah 18 tahun ini ceritanya ni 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 kata-kata ini ni kata -kata adalah semasa dia dah 18 tahun sakit ketika isteri dia berkata kepada dia abang berdoa lah abang berdoa lah abang berdoa lah abang tapi dia dia tak berdoa yang saya sebutkan cerita tadi kan tapi apa kata dia inilah saja kata-kata dia dia tak nak berdoa, tapi dia hanya bercerita saja. Anni yadru, seolah-olahnya beritahu kepada Allah. Memang Allah Taala tahu, tapi dia nak cerita juga iaitu terkena kepada aku Abdurru. Wa anta arhamur rahimin dan kamu ya Allah sangat-sangat yang sangat-sangat rahim. Sangat-sangat maha-maha kita katakan maha-maha sangat-sangat inilah arham yang sangat-sangat kasih mengasihani yang paling kasih mengasihani kasih sayang kepada makhluknya kepada hamba-hambamu ya Allah anta aku ni terkena sedikit dur kata gitulah aku terkena dur kata. jadi tengok kan adakah dalam ayat ini nabi ayub alaihi salam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hilangkan sakit dia ni tak dia hanya beritahu seolah olah macam beritahu je aku terkena sakit aku terkena dur ya Allah kau sangat maha penyayang ah tengok tu jadi ulama-ulama sini kan ambil pengajaran kan kan iaitu apa setengah ulama dia dia tafsirkan ayat ini dia, dia kata macam ni kan dia beritahu dia cerita kan dia rasa adzur tu tu Allah Taala tahu semua kan dia cerita tetapi <coughs> dia kata pula wa anta arhamur rahimin ya Allah engkau ni maha maha pengasih maha maha paling pengasih daripada yang pengasih mengasihani kau lah maha jadi erti apa Dulu kau dah beri nikmat kepada aku selama 80 tahun eh. Jadi aku sekarang ni kena sikit eh. Ha itu satu pendapat lah satu pendapat. Tapi ada lagi satu pendapat lagi yang yang mungkin cantik juga eh. Yaitu apa maksud dur sini? Dur. Dur tu maksud apa? Ha dur tu. Aku telah terkena dur. Yaitu dia kata Nabi Ayub salam ni sebenarnya sebenarnya bukan mengadu kepada Allah tentang sakit tu. Tapi apa yang dia mengadu kepada Allah? Yang dia mengadu kepada Allah sebenarnya ialah kerana orang telah membuat fitnah kepada dia. Ha, jadi, fitnah pun orang kata dia macam ni, orang kata dia macam ni, orang kata dia ni dah teruk, orang kata dia ni. Kita tak, tak nak cerita kan? Ada kisah-kisah yang melampau-lampau kan? Yang memang salah kan? Iaitu ada yang kata bahawa uh, dia ni berulat lah. Kulit dia kan ada ulat, betul -betul ulat jatuh, dia ambil balik lah. Ha, itu, itu semua adalah cerita-cerita yang tak betul kan? tentang Nabi Ayub AS itu cerita yang menghinakan seorang Nabi kan. jadi para ulama' tolak perkara-perkara itu kan jadi ada setengah-setengah cerita walaupun daripada Israeliat kadang-kadang setengah tu ulama' ceritakan kalau tak ada apa-apa yang bercanggah dengan agama lah kan eh jadi kesimpulan dia lah adur tu adur tu satu pendapat kata sakit dia tu sakit dia tapi satu pendapat kata lagi ialah kerana tuduhan-tuduhan manusia tu terhadap dia yang menyebabkan iaitu sakit dia yang menyebabkan orang tuduh tu jadi menyebabkan timbul fitnah terhadap agama timbul fitnah tak ada asal-asalan ni maka jebat itulah dia kata itulah dur wa anta arhamur rahimin bagaimana pula insyaallah kan? insyaallah kita akan jumpa lagi insyaallah ha kita berhenti di sini insyaallah kita jumpa minggu depan insyaallah di hari yang sama hari Sabtu insyaallah eh hari Sabtu pukul 8 hingga 8.30 malam 8.30 malam insyaallah di masjid Sultan Syarif Ali dan kita pun ada seorang, uh, serentak sebenarnya ialah di uh, Facebook uh, Syababul Iman eh uh, masjid Uh, sengkurung negara Brunei Darussalam. Jadi insya-Allah setakat itu kita berhenti iaitu ayat 83 penceritaan terhadap ayat 83 dari surah Al-Anbiya insya-Allah kita sambung lagi akan datang insya-Allah. Apakah lagi cerita-cerita menarik tentang Nabi Ayub alaihissalam. Aku ul qouli hadza wa azim ali wa lakum. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pihak masjid ma uh, takmir jawatan kuasa takmir masjid uh, Sultan Syarif Ali Kampung Sengkurung Negara Brunei Darussalam dan juga kepada pihak ah ha, beliau Syababul Iman ah uh, beliau masjid Sekurung yang telah uh, menglivekan perkara ni eh uh, seterusnya dalam dalam uh, Facebook mereka uh, jumpa lagi insyaallah kita tangguhkan majlis kita pada malam ni dengan sama-sama kita baca surah al asri bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh